Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Wa nashkuru lillah Wa salatu wassalam ala rasulillah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala ahli Sayyidina Muhammad Yang saya kasihi Ustaz Datuk Badlishah Laudin Yang saya kasihi kumpulan Hijaz Yang saya kasihi uh, Penasihat Baksi Datuk Abu Samah uh, Pengurusi Baksi Datuk, uh, tak Datuk lagi uh, Tapi dah ada cucu Ustaz Haji Harun Haji Syafi'i Ayahanda Ayahanda ahli jawatan kuasa, paksi, tuan-tuan, sidang hadirin yang dikasih dan dirahmati Allah. Untuk makluman, uh, Datuk, uh, mungkin pertama kali datang. Paksi ini ialah pusat kecemerlangan Asy-Syafi'i. Uh, pusat kecemerlangan Asy-Syafi'i. Setiap bulan kita ada forum, kita ada talk santai. Alhamdulillah. Datuk ialah orang yang ke-14 datang ke sini. 14 lah. Uh, Alhamdulillah. Lalu kita buat bersama dengan kumpulan nasyid. Sebab apa kita ada kemudahan macam ni. Jadi rugi kalau kita tak gunakan lampu-lampu yang ada kan. Dengan PA system yang canggih ni. PA system saja setengah juta tu. <laughs> PA system saja. Jadi Datuk gunakan kesempatan nak menyanyi pun boleh. Jadi Datuk terima kasih banyak-banyak. Malam ni tok santai kita dua round. Round pertama Datuk. Kemudian Ijaz. Kemudian round kedua. Kemudian kita tamat insyaAllah pukul 11.30. Sebab Malaysia menang. Kongwe menang. <laughs> Uh, Chong Wei menang insya-Allah. <laughs> lepas ni pun uh, kita dapat maklumat uh, ada apa pertandingan akhir bergu dan uh, boleh menang. Jadi tajuk kita malam ni merdeka je tajuk. Merdeka je simple aja. Merdeka, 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 merdeka. Apakah kemerdekaan yang sebenar di sisi Islam itu? Ah uh, untuk urailah beberapa minit bagi serah dah tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursali Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Terima kasih kepada saya Pada Tuan Haji Abdul Khairi bin Haji Harun Selaku rakan bicara wara pada malam ini yang saya hormati juga Rakan-rakan seperjuangan dari pusat kecepelangan Al-Syafi'i Ataupun Paksi Seterusnya Meriam Seterusnya tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib Muslimin muslimat, hadirin hadirat Tuan-tuan, puan-puan Puan-puan, puan-puan Kuan kuan. Mudah mudahan dirahmati Allah sekalian. Pertama syukur kehadiran ilahi dapat hadir ke pusat kecemerlangan syafii pada malam ini. Saya sekadar mendengar dari jauh saja paksi sampaikan syarahan di sini. Yang kedua sudah hadir walaupun pada malam ini kita faham kita baru selesai tadi final az, untuk kelayakan ke final single badminton lelaki. dan nanti 10 suku ada pula final beregu lelaki namun tuan-tuan masih sudi meluangkan masa untuk sama-sama kita membincangkan satu tajuk iaitu merdeka walaupun Ustaz Abdullah tadi dia sebut dia bisik kat saya Orang tak ramai sebab badminton dan macam-macam lagi. Sebelum-sebelum ni, Masya Allah melimpah mana-mana sampai ke belakang. Saya jelaskan begini. Saya berceramah, berapa orang datang saya tak pernah peduli pun. Lantaklah berapa orang datang. Sebab saya rakaman TV Cinta Ilmu, TV Halijrah. Saya bercakap dengan kamera saja. Lebih haru lagi daripada itu. Penonton tak ada, siapa pun tak ada. Saya cakap dengan ketawa seorang, cakap seorang kameraman dia on, dia lari pergi okok mana-mana. 45 minit dia masuk pula. Orang dalam konti yang kontrol. Kita macam orang gila cakap seorang. Jadi kita dah banyak kali begitu, jadi tak kisah berapa orang datang. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Tepat jam 12 tengah hari, eh, 12 tengah malam. 31 Ogos 2016 nanti Maka genaplah 59 tahun Yang mana angka 59 tahun ini Bersamaan 21,550 hari 517,200 jam Bersamaan 31,032,000 minit Bersamaan 1 bilion Dan pertuankan bangsa sendiri 6.59 tahun Disebabkan ada bantahan daripada saudara-saudara kita di sebelah Borneo, Sabah, Sarawak Angka 59 dipadamkan Kita sambut Merdeka sahaja hari kebangsaan Merdeka dia tidak datang di waktu malam Merdeka dia tidak muncul secara magic abrakadabra sim salabim puh jadi merdeka tidak merdeka ini kita bayar harganya dengan air mata keringat darah bahkan nyawa orang tua tua kita dahulu kalaulah orang tua tua kita dulu buat bodoh saja di rumah tidak berjuang belum tentu hari ini kita merdeka. Sebab itu setiap kali merdeka Antara yang kita tekankan adalah Hargai para pejuang kemerdekaan Pendeka pahlawan yang menentang Sejak zaman Portugis lagi Mereka berjuang siang dan malam Kalau analoginya mudah Kita di sini semuanya pernah minum air kelapa muda Pernah Alhamdulillah tapi kalau ditanya siapa sini yang pernah tanam pokok kelapa, jawabannya tak ramai. Maka ingat setiap kali kita minum air kelapa muda, ingat itu air pokoknya ada yang tanam. Terima kasihlah kepada yang menanam kerana kita dapat minum airnya pada hari ini. Hadirin hadirat sekalian, soal pada malam ini Merdeka ini dari sudut pandangan agama kita macam mana? Pertama kita bincangkan kemerdekaan yang agama nak adalah kemerdekaan berakidah dan kemerdekaan beribadah. Sebab itu sekali lagi kita ucap terima kasih kepada nenek moyang kita dulu yang berjuang bermati matian agama. Saya ceritakan sebagai contoh, tahun 1511 atau lebih tepat 24 24 Ogos tahun 1511 Portugis datang menjajah Melaka. Dia jajah selama 130 tahun. Itu yang saya sering sebut kepada pasukan Perancis, dia kalah dengan Portugal dalam Euro 2016. Kita pesan pada mereka banyakkan bersabar awak baru sekali kalah dengan Portugal kami dulu tahun 1511 15, Melaka kalah 130 tahun dengan Portugal kami relax saja tapi zaman itu bukannya Ronaldo yang datang Cristiano Ronaldo tapi Alfonso de Albuquerque moyang dia yang datang tahun 1511 dia datang dia perintah Melaka selama 130 tahun Adakah orang tua-tua kita dulu tidur Sepanjang Portugis duduk di Melaka Jawapannya tidak Apabila orang putih ini datang Pertama sekali Sultan Ali Murayat Shah Tahun 1521 Dia pergi lawan Portugis Tapi tidak menang Portugis pakai meriam Kita pakai senjata tradisional Tahun 1537 Sultan Alauddin Al-Qahar serang lagi Melaka yang diperintah Portugis tapi kalah. 1547 dia serang lagi guna kapal, tidak juga menang. Tahun 1564 dia dapatkan bantuan dari kerajaan Turki Usmani, tidak menang juga. Kemudian disambung pula oleh Sultan Ali Riayat Shah dia serang 3 tahun 1573, 1575, 1577 dan tidak menang. Disambung pula oleh Sultan Iskandar Muda tahun 1615 hingga 1638. Ertinya orang tua-tua kita dulu tak pernah tidur. Dia tahu buminya dia jajah, dia tak akan duduk diam-diam. Dia akan serang walaupun dia tahu dia tidak menang. Tapi kita tidak tidur. Habis Portugis 1641 datang Belanda. Belanda datang dia jajah Melaka Johor 183 tahun. Adakah orang Melayu nenek moyang kita tidur? Tidak. Orang-orang Bugis. Ah Bugis ini satu kelebihan dia dia berani. Mungkin ada di sini yang darah Bugis. Agak gareba mu maning silaung bajiji mandacing mua. Ini orang Bugis memang ganas-ganas. Bukan ganas jahat Tidak mereka berani Sebab itu keturunan di Raja Johor Bugis Keturunan di Raja Selangor Bugis Raja Menteri kita Bugis Ramai orang Bugis-Bugis ini berani-berani Bugis dia lawan Belanda Tahun 1782 Sampai 1784 Terkenal dalam sejarah Almarhum Raja Haji Teluk Ketapang Dia anak Raja Tapi mengaji pondok dia lawan Belanda di kota Melaka Jasadnya gugur dekat dengan kota Apamosa Orang jumpa jenazahnya Tangan kiri memegang badik Tangan kanan memegang kitab Dala ilal khairat Dia tetap tidak meninggalkan ugama ketika lawan dengan Belanda Kemudian bila Belanda sudah balik datang orang putih Tahun 1786, negeri pertama yang orang putih datang negeri tuan-tuan sekalian yaitu Pulau Pinang. Pulau Pinanglah tempat mula-mula sekali didatangi oleh orang putih dan lejak itu dia jajah selama 117 tahun dekat negara kita. Tahun 1874 dia kuasai negara kita ini selepas dia temerang dalam perjanjian Pangkor 1874. Adakah orang kampung duduk diam tidur? Tidak. Kalau tidur masakan timbul nama Tok Bahaman Masakan timbul nama Tok Janggut Siapa mereka semua ini? Mereka nenek moyang kita Yang tidak tidur ketika dijajah Tahun 1941 Jepun mari Jepun datang 8, Disember 41. Dia turun di Kota Baru Dan dia kuasai penuh Melayu tahun 1942. Jepun jajah tidak lama, 4 tahun saja. Tetapi 4 tahun Jepun duduk inilah yang paling menyeksakan orang Melayu. Kemudian tahun 45, British Military Administration memerintah kita selama 12 tahun. Apa yang nak saya bawakan adalah walaupun kita punya penjajah keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk adakah nenek moyang kita tidur? Jawapannya tidak. Sebab itu ketika mereka nak memperjuangkan kemerdekaan Dia tulis perkataan merdeka dalam tulisan jawi Mim, Ro, Dal, Ya, Kaf, Alif Apakah erti Mim, Ro, Dal, Ya, Kaf, Alif? Merdeka adalah mengikut Rasul dan yakin kepada Allah Itulah perjuangan orang tua-tua dulu -tua Tuan-tuan sekalian, mari kita baca sejarah. Ya, baca sejarah. Kononnya orang putih masa mula-mula dia datang Melaka dulu tahun 1511, konon-konon dia nak buat apa? Kita belajar dalam sejarah arus perdana, dia datang ke Melaka mencari rempah. Yang ini kita belajar. Tuan-tuan yang pernah mengembara ke luar negara, Berapa banyak orang putih yang tuan-tuan tengok sibuk sangat makan rempah. Orang putih yang suka makan rendang opo, boleh makan rendang tu. Ada tak orang putih gemar sangat kepada kari? Ada tak orang putih yang mengisap pokok udang garam? Ada ataupun tidak? Tak ada. Tapi kenapa kita diajar mereka datang ke negara kita nak cari rempah? Adakah betul orang putih cari rempah? Jawapannya itulah pembohongan terbesar dalam sejarah. Orang putih datang jajah kita bukan kerana mencari rempah. Kalau dia cari rempah, kenapa dia bawa Diogo Lopez di Squera? Diogo Lopez di Squera ini 11 September 1509... Dia dihantar oleh kerajaan Portugal untuk pergi siasat Melaka ketika itu. Siapa Diogo Lopes de di Sequeira? Dia padri Kalau nak cari rempah Hantarlah tukang masak Apa pasal hantar imam semayang? Maknanya perjuangan masa itu adalah patur ugama Kalau betul nak cari rempah Bawa tukang-tukang masak dari Lisbon Daripada Portugal Bawa Tapi dia bawa untuk imam semayang Apabila dia orang bawa akhirnya kita dijajah keseluruhannya selama 446 tahun. Sebab itu tuan-tuan sekalian ada satu teori. Orang putih apabila dia nak jajah negara kita, dia panggil faktornya 3G. Ah ini boleh ambil perhatian. 3G. Apa erti 3G? G yang pertama dia panggil glory, yang kedua dia panggil Uh, faktor gold yang ketiga gospel ini tiga G ya, yang menjadi penyebab utama kenapakah orang putih beria-ria nak menjajah Malaysia atau Melaya pertama faktor apa gold gold minta maaf lah tuan-tuan ya Tajuk Merdeka ni dah jadi macam ceramah sejarah. Jangan salah saya, salah penganjur. Dia yang letak tajuk Merdeka. Saya bukan bidang saya buat Merdeka. Dia yang meletakkan. Barilah tajuk Dajjal ke Melekat ke. Itu makanan saya lah. Berapa kajang bawa lah. Nak mengapai tak dan. Tuan-tuan sekalian. Pertama sekali yang orang putih datang adalah kerana Fatu gold. Emas kekayaan. Ini tak boleh lari. Sebab itu negara kita amat kaya. Khususnya hasil bumi. Tidak ada negara dalam dunia yang boleh challenge Malaysia punya kekayaan bumi. Sebagai contoh, ada kawan saya orang Arab. Dia puji Malaysia. Dia kata, Enta punya negara surga. Surga Enta punya negara. Saya tanya apa saya pulak Malaysia surga awak punya negara banyak surga lah ada Mekah, ada Madinah oh la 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 la, la dia kata ini entah punya negara syurga sebab entah punya negara tanam tongkat jadi pokok Ana punya negara tanam pokok jadi tongkat mampus itu pokok Arab punya negara punyalah Bandingkan dengan kita, kita di Malaysia punyalah kaya bumi kita, tanam apa saja insya-Allah hidup. Tuan-tuan makan nasi, lauk toge, habis makan buang lauk, remah tu belakang dapur. Biarkan toge tu 2-3 hari, nanti minggu depan tumbuh pokok toge belakang rumah. Punyalah suburnya. Makan buah dia musangking, musangking tak boleh dia tak boleh tanam biji, dia kena kawin dia. Dia musangking suka poligami, dia tak suka tanam-tanam. Dia mesti mau kawin mau hidup. Ambil contoh lain, makan buah rambutan. Ambil buah rambutan campak belakang rumah. Minggu depan tumbuh putik rambutan, boleh tanam pula pokok rambutan. Kita punya negara mudah hidup. Ni meja forum ini. Meja kayu ini. Kalau letakkan di tengah halaman Biarkan seminggu hujan panas, hujan panas, hujan panas Boleh tumbuh pokok meja ini Ini punya subuh Tanam tongkat jadi pokok kata Arab Entah punya negara Tapi negara Arab tanam pokok jadi tongkat Mampu pokok Walaupun ini kata mereka Kami siram dengan air zam-zam pun tidak hidup kata mereka dia nak mengatakan memang susah nak hidup pokok. Sebab itu bab kekayaan negara kita tidak ada orang boleh petikan. Itu sebablah orang putih dia memang geram dengan Melaya ini atau tanah Melayu ini. Hatta penjajah-penjajah dari luar daripada Nusantara misalnya. Saya nak kongsikan ada satu sejarah Nusantara ya. Tuan-tuan kenal dengan kerajaan Majapahit kerajaan Majapahit Kerajaan Majapahit ini dia adalah kerajaan Hindu Buddha terakhir sekali di Nusantara. Terkenallah dalam sejarah Majapahit dia ada satu orang pemimpinnya bernama Patih Gajah Mada. Patih Gajah Mada. Patih Gajah Mada ini dia Maha Patih zaman Ratu Sri Tribut Wanot Tunggadewi Maharaja Sajaya. Dia ni dulu menteri besar ha, Zaman dulu lah Kemudian ketika zaman hayam uruk Dia jadi amang kubumi Jadi perdana menteri Dia pernah bersumpah ha, Ini penting sejarah ya Dia sumpah pada diri dia Tak akan makan yang sedap-sedap Selagi tidak jajah beberapa negara Sumpahnya itu dia panggil sumpah palapa. Siapa rajin buka Wikipedia, buka Google, cari perkataan Sumpah Palapa, Sumpah Patih Gajah Mada. Dia kata, "Sira Gajah Mada pepatih Amangkubumi tan ayun amukti palapa." Saya bersumpah tidak akan melepaskan diri daripada makan yang biasa-biasa saja. Selagi saya ini kata dia lamun hus kalah nusantara ingsun amukti palapa lamun kalah ring gurun ring serem tanung pura ring haru ring pang dompu ring bali sunda palembang tu masih samana ingsun amukti palapa Selagi saya tak boleh jajah beberapa negara antaranya yang disebut gurun mungkin di sini juga lah gurun itu ya itu yang kekal namanya gurun sampai sekarang Pahang dia ada sebut Ring Bali Sunda Palembang Tumasek termasuk Singapura apa sebab kata dia negara-negara ini negara paling kaya sedang mana kekayaan mereka gemah ripah loh jenawi toto titi tentrem ketora arjo kata dia dia punya kekayaan gemah ripah. Negerinya luas, rakyatnya ramai. Loh jenawi, subur makmur, hijau ranau, toto tentrem. Tukul kang sarwo tinandur. Tumbuh yang serba ditanam, murah kang sarwo tinuku. Murah barang yang dibeli. Bahasa mudah, rimbanya menghijau, padinya menguning. Dihiasi pulau, damai dan danau hening. Ini faktor utama sekali. Kenapa orang putih jajah negara kita? Kekayaan, kekayaan. Nomor dua dia datang adalah atas faktor glory. Apa makna glory? Untuk nak popularity, glamour, glamour. Dia penjajah barat ini pertama Portugal, yang kedua Spanyol, yang ketiga Belanda, yang keempat Britain. Yang kelima Perancis Dan yang selain Eropahnya Amerika Itali adalah sikit-sikit Sesama dia ni Dia berbanding-banding Dia duduk mesyuarat Engkau eh, baru jajah mana? Belanda tanya Belanda Belanda jawab Aku bawa jajah Indonesia Kau jajah mana? Aku jajah Melaka lah. Oh hebat lah kau Kita main tukar-tukar nak atau tidak? Dia tanya pula Itali, Spanyol Eh Spanyol kau dapat mana? Aku dapat mak Filipina lah Oh begitu Dia menjadi satu populariti di kalangan mereka tapi kata para pengkaji sejarah yang paling utama sekali mereka nak jajah negara luar adalah atas dasar agama ini tak ada orang boleh petikan sebab itu nenek moyang kita apabila mereka tahu mereka berjuang atas dasar agama lalu mereka bangkit saya ambil contoh Zaman Raja Philip yang kedua... Ini Raja Portugal ya... Dia perintahkan... Mana-mana orang lelaki Portugis... Yang boleh kahwin dengan rakyat tempatan... Dia akan dapat keistimewaan... Pertama, dia dapat pengecualian cukai... Dan dia boleh pencin awal... Jadi tentera-tentera Portugis... Yang datang ke Melaka... Berlumba-lumba nak kejar keistimewaan ini kawin dengan orang Melayu tempatan, tukarkan agama mereka dan dia dapat pengecualian cukai. Dalam rekod menulis Alfonso di Albuka, dia telah uruskan 200 perkahwinan orang Portugis dengan orang Melayu pada tahun 1604. Akhirnya muncullah keturunan apa? Serani yang ada di Melaka sekarang. Muka macam kita tapi sambut Krismas serani dia banyak kita bahasa portugal banyak guna dalam bahasa kita apa contohnya kereta kereta bukan bahasa melayu itu bahasa portugis kereta kereta begitu juga sekolah bukan bahasa melayu bahasa portugis escola escola jadi sekolah Begitu juga bendera bukan bahasa Melayu bandera itu bahasa portugal begitu juga mentega bukan bahasa Melayu mentega bahasa portugal begitu juga keju bukan bahasa kita bahasa portugal queijo begitu juga gereja bukan bahasa kita ambil portugis igreja begitu juga meja ini bukan bahasa kita meja ini mesa bahasa Portugal sebutan buah nenas bukan bahasa Melayu tapi bahasa Portugal ananes ananes sebab itu pengaruh mereka sangat kuat maka inilah Ustaz Abdullah buat permulaan saya nak bawakan terlebih dahulu apa senario punca penjajahan berlaku sebab itu kita tak boleh nafikan ia ada kaitan dengan nak mengembangkan agama masing-masing tapi nasib baik Nenek moyang kita Bermula daripada zaman Portugis Zaman Melaka Dia lawan, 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 lawan Lagi dan lagi dan lagi dan lagi dan lagi Sampai mereka tak ada lagi Sebab nak pastikan Anak cucu dia hari ini Boleh azan lima kali sehari Di tanah bumi tercinta ini Kalaulah nenek moyang kita Pemalas macam kita Tidur saja Lantaklah apa nak jadi Amerika nak duduk Duduklah Orang putih nak duduk Duduklah Jepun nak datang Datanglah Nescaya kita belum jadi seperti kita hari ini Jadi ini permulaan perbincangan kita Kita akan sambung pula pengisian kemerdekaan Selepas daripada ini Wallahualam Terima kasih Datuk Tuan-tuan Tuan-tuan yang dikasih dan dirahmati Allah Begitulah huraian Datuk Datuk ni memang dia hurai fakta saya suka dengan fakta dia sebab saya tak boleh fakta macam tu. Kalau aku fakta macam tu, depa kata pelik tunggu masa nak mati je. Ya? <laughs> sebab seramah saya saya tengok siapa lain. Hai! Gedut dah nampak. Tak leh lena. Itu <laughs> ha, tu biasa. Dan biasalah mereka tergedut dalam dewan ni tapi tak ada orang yang syahid lagi. Dan alhamdulillah tuan-tuan, uh, kita pun tak sangka. Uh, malam ni ada tournament badminton dan Lee Chong Wei menang. Walaupun demikian, mereka datang lagi di luar tu ramai, masuk dan alhamdulillah memenuhi dewan ini. Dan terima kasih banyak-banyak untuk makluman tuan-tuan yang pertama kali datang ke Paksi, di sana tuan-tuan tengok ada satu gelanggang futsal. Kita akan bina gelanggang futsal itu sebagai pendapatan utama sekolah ini. jadi siapa yang sewa gelanggang itu kita bubuh dengan dalam keadaan yang international punya kita buat. jadi siapa nak sewa sejam RM80, insya-Allah kita akan buka pada bulan depan. Dan bagi siap juga gelanggang futsal tu. Dan kita ada gelanggang badminton, tuan-tuan boleh sewa satu jam RM5. Dan gelang ada di belakang, ada kolam renang, kita promote lagi. Uh, siapa yang masuk mandi, kanak-kanak RM3. -kanak, ha? Huh? Orang dewasa RM5. Yang uh, dah tua, free. Takut nanti dia mandi, tak timbul lah tuan-tuan. Uh, jadi tuan-tuan, seleri kita RM70 saja. Tuan boleh guna ini untuk bantu sekolah kita. Insya-Allah, uh, mereka wakaf sebelah lagi dan kita sedang membangunkan di sana itu pondok-pondok insya-Allah. Tahun depan, ibu-ibu uh, tunggal, orang-orang yang veteran nak duduk di sini kita silakan. Insya-Allah 30 hari bulan uh, November kita buka untuk interview mahat tafi sukan. 30 Disember. Tuan datang bawa ramai-ramai lelaki saja umur 12 sehingga 15 tahun nak ambil 15 orang aja. Jadi untuk itu kita ada tabung depan tu. Tolong gerak jak. Ha gerak. Sambil gerak tu bubuhlah kan. Ah ha, 2 3 ringgit tak jadi lah 20 ke 40. Ah betul lah. Ha gerak adik-adik ambil ni. Mana tabung depan tu? gerak ke belakang. Ha kakak-kakak ambil tu. Ha. Ambil gerak ke belakang. Kita senang. Jadi hijaz silakan. Sambung dua lagu.